yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riatuddin Al-Mustafa Billahsyah berkenan mencemaduli menunaikan solat Jumaat bersama kira-kira 1,000 jemaah di Masjid Selat tengah hari tadi. Terdahulu yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah berkenan mencemaduli tiba di Lapangan Terbang Antarabangsa Melaka LTAM bagi memulakan lawatan selama 2 hari ke Melaka bermula hari ini. Selepas itu, baginda berdua berangkat tiba di Hotel Doubletree bagi menerima menghadap barisan kepimpinan kerajaan negeri pada jam 12.12 tengah hari sambil disambut Yang di-Pertua Negeri Tun Sri Siti Muhammad Ali Muhammad Rustam dan isteri Toh Puan Asmah Abdul Rahman. Hadir sama Ketua Menteri Datuk Seri Utama Sulaiman Mat Ali, isteri Datin Seri Utama Munira M. Yusof serta barisan ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka. Pada sebelah petang, Al-Sultan Abdullah dan Tunku Azizah dijangka berangkat ke Bazar Ramadan Peringgit sebelum menghadiri majlis berbuka puasa dan menunaikan solat maghrib di Masjid Al-Azim. Yang di-Pertuan Agong juga dijangka berangkat menghadiri majlis menghadap ahli-ahli Majlis Agama Islam Melaka MAIM pada esok sebelum dijadual berangkat pulang ke Ibu Negara.